tips dari Yasin untuk tak mau content creator yang baru nak start macam Yasin burn out, cepat burn out untuk upload content. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Yasin harap semua sihat. Duduk di rumah, sama-sama kita putihkan rangkaian COVID-19. Okey, hari ni Yasin tak mau share pasal FB ad tips. Sebab apa? Hari ni saya nak kongsi pengalaman Yasin dan tips dari Yasin untuk tak mau content creator yang baru nak start macam Yasin burn out, cepat burn out untuk upload content. Sebab apa? Memang benda ni berat dan Yasin sendiri alami, dan bila idea tak ada, bye-bye. So tak apa, kali ni Yasin ada 3 tips yang insyaAllah hampa boleh apply dan sama-sama lah kita dengar. First, buat apa benda yang hang minat. Okay, ni benda ni memang typical lah. Jangan buat benda yang hang ikut orang, ikut trending. Oh, orang buat video pasal prank, nak buat prank. Orang buat stream game. Orang buat ni, jangan ikut orang. Ikut hang punya kekuatan, kehendak dan minat hang. Jangan ikut orang. Sebab apa? Cuba tengok video Yasin. Yasin dah upload 136 video. Dalam video pertama hingga ke video ke 37, tengok, boleh tengok viewer dia sikit gila dan tak berapa banyak sangat lah. Sikit je. Tetapi bila buat video pasal cara mudah buat FB ads yang berkesan dengan kos yang rendah, boom, meletup-letup video tu. Dan time tu baru Yasin tahu, rupanya YouTube dan orang yang subscribe page Yasin, subscribe YouTube channel Yasin, mereka suka benda yang FB ads team ni. Dari situ baru Yasin focus on. So untuk awal-awal tak ada masalah, kita nak cari feel, try new. Sebab asalnya Yasin bro bukan untuk FB ads sangat pun. Dia just untuk sharing pengalaman, sharing perasaan, nak macam-macam lah benda, macam-macam semua nak try. Semua benda nak masuk. Tengoklah ada green screen lah, ada surah waqiah lah, berani mimpi lah. Memang kalau tengok balik lawak lah. Tapi tak apalah, kalau siapa nak tengok sila lah tengok video-video dulu. Tapi yang Yasin nak highlight dah, selepas 100 video yang 38 baru meletup, baru pum, baru dapat rentak. Dari situ baru subscriber Yasin naik dan viewer naik bersemua tu lah. Okey, ingat first buat benda minat. So dari situ Yasin dah tahu, sebab sharing FBS adalah salah satu minat Yasin. Cuma Yasin tak tahu orang Malaysia ni minat ke tak. Dan bila buat pum meletup dan orang suka. So macam baru tahu. Okey, tak apalah. So dia akan masuk poin nombor 2, iaitu letak target. Sebenarnya Yasin target video untuk sampai 1000 subscriber dengan 100 video. Tetapi sekarang Yasin terlajak 36 video. Sebenarnya tak terlajak. Sebab apa? Tengok video yang 38 tu baru Yasin dapat rentak. So apa, faham tak? Setelah video yang 38 dapat rentak, baru subscriber naik. Dari situ kira betul lah, dia akan kembali pada poin nombor 1. Bila kita buat benda kita minat, subscriber, viewer akan naik dari situ. Nampak? Dia akan kembali balik pada poin tu balik, poin nombor 1 balik. Dan daripada video ni saja, sebab benda Yasin minat dan tak tahulah viral ke tak viral pun, baru 12,000, nak compare yang 100,000, juta-juta tu lagi viral teruk. Yasin ni setakat 12,000. Tapi untuk channel Yasin dah besar rahmat dah dapat ni. So dari video tu saja Yasin pun dah dapat 415 subscriber. Tengok dia punya input dia bila kita jumpa benda yang kita minat. Sebab video ni memang betul fully share. Sentuh lagi. Dan poin nombor 3 yang paling penting untuk Yasin lah, dan reason Yasin beri anda adalah please hasil konten yang bermanfaat. Sebab apa? Sebaik-sebaik manusia adalah manusia yang bagi manfaat kepada orang. Tak kisahlah kalau video tu nak prank ke, nak giveaway ke, nak buat apa ke, ataupun duit daripada dapat di YouTube tu nak buat apa ke, janji benda tu dapat dan bagi balik kepada orang. Sebab apabila kita buat video bagi kepada orang, insyaAllah benda lain akan main support ke belakang. Yasin mungkin tak dapat daripada subscriber, daripada liker, tapi Yasin dapat dia support daripada isteri, daripada ibu bapa, daripada anak-anak, daripada kawan-kawan, daripada rakan-rakan, daripada liker yang tolong. Walaupun Yasin sikit, tapi Yasin dapat yang betul kualiti. So kat situ kita sendiri yang differentiate manfaat tu. Jangan kita ikut orang, aku nak 1 juta sebab sok dak. Itu manfaat macam mana? Ayat dia tak pula.
Definition, okay, definisi kejayaan tu terletak pada diri kita. Jangan ikut orang lain. Orang lain tu dia punya kejayaan. Tak apa, biar. Dia, kalau, dia kata kalau aku 1,000,000 adalah kejayaan bagi aku. Tak. Kalau bagi Yasin dapat 1,000 yang betul-betul berkualiti. Dah. Dah kejayaan bagi Yasin. Macam macam tu. So, kejayaan, definisi kejayaan tak sama. So, ingat. Feeling bila kita bagi manfaat kepada orang lain tu. Lain oh, serious lain. Dan reason sebab apa. Ni penama. Reason sebab apa Yasin suruh buat video bermanfaat. Apabila hang buat benda yang bermanfaat, hang tak akan sesekali rasa mudah untuk burn out. Okay, itu saja daripada Yasin. Jangan lupa like, komen dan subscribe YouTube channel Yasin Amran. Kita jumpa di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yeah.